Baiklah, bersempena sambutan Hari Wanita Antarabangsa yang diadakan di Kuching pagi tadi, Sarawak terus komited memberi penekanan terhadap pembangunan golongan wanita di negeri itu. Untuk perkembangan lanjut, kita terus bersama Buma Win di RTM Kuching. Silakan Buma. Baik, terima kasih Nurillah. Salam sejahtera. Kerajaan negeri dalam perancangan memperkenal satu dasar baru untuk memperluas bantuan kepada golongan wanita. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg bagaimanapun berkata, dasar itu akan dilaksana sekiranya program bantuan sedia ada terbukti kejayaannya dalam meningkatkan pembangunan kaum hawa. Ini termasuk geran Usahawan Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak JWKS selain bantuan khas seperti bantuan ibu bersalin. Memang ada saya satu lagi dasar nak saya bantu wanita, tapi biarlah saya simpan dulu. Saya tidak dapat mengumumkannya. Kita akan kaji apa yang hendak saya bantu. Dato' Patinggi Abang Johari berucap pada perasmian Majlis Sarawak Women X Global Innovative Entrepreneurship bersempena sambutan Hari Wanita Antarabangsa di Kuching. Jelas beliau, kerajaan negeri turut memberi penekanan kepada pendekatan baru dalam membantu rakyat Sarawak, termasuklah meningkatkan pendapatan dan menggalakkan penglibatan dalam pelbagai kegiatan ekonomi. Ia berbeza dengan kaedah lama yang hanya berbentuk bantuan kebajikan untuk kelangsungan hidup mereka. Beliau turut melancarkan sebuah buku coffee table bertajuk Stories of Womenpreneurs of Sarawak yang berkisar penglibatan 30 wanita dalam bidang keusahawanan melalui geran JWKS. Pada majlis sama, Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Dato' Sri Fatimah Abdullah memaklumkan sebanyak 17,000 keping kenyalang gold card KGC telah siap dicetak untuk diagihkan. Jelas beliau, kerajaan negeri telah meluluskan peruntukan sebanyak RM24.49 juta untuk penggunaan kad berkenaan kepada warga emas berumur 60 tahun ke atas. Pemegang KGC akan menikmati kemudahan berbentuk diskaun, rebat atau yuran percuma untuk barangan dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh agensi kerajaan, pihak swasta dan pusat komersial yang menjadi rakan strategik KGC. Selain itu, mereka juga akan menikmati faedah bantuan ihsan kematian berjumlah RM3,000 untuk membantu pengurusan jenazah. Setakat Rabu lalu, kementeriannya telah menerima lebih 130,000 permohonan KGC, 4,000 daripadanya tidak dapat diproses kerana permohonan tidak lengkap. Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Fatimah memberitahu dalam tempoh 2 bulan pertama tahun ini, hampir 90% daripada 5,601 kelahiran anak Sarawak telah didaftarkan untuk Endowment Fund Sarawak EFS. Kerajaan Sarawak memperuntukkan sebanyak RM30 juta untuk EFS pada tahun ini. EFS merupakan inisiatif berbentuk tabungan berjumlah RM1,000 kepada setiap anak Sarawak yang lahir bermula 1 Januari tahun lalu bagi melanjutkan pengajian atau memulakan kerjaya apabila mencapai usia 18 tahun. Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak dipuji kerana inisiatif mengadaptasi konsep pendigitalan dalam pengurusan projek. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ia amat bertepatan dalam memastikan JKR terus memberi penyampaian perkhidmatan yang efisien dan efektif kepada rakyat. Dato' Patinggi Abang Johari memberitahu, dengan beban tanggungjawab yang lebih berat kini, konsep pendigitalan amat diperlukan seperti pemodelan maklumat bangunan dan lebuh raya. Mengambil contoh pemodelan maklumat bangunan dan lebuh raya, ia membantu meningkatkan kecekapan, produktiviti dan kualiti keseluruhan proses pembinaan selain mengelakkan masalah reka bentuk dan fasa perancangan. Dato' Patinggi Abang Johari berkata demikian pada majlis makan malam bersempena ulang tahun ke-138 JKR Sarawak di Kuching. Turut dilancarkan aplikasi JKR Project Dashboard, platform pemantauan bagi projek yang dilaksanakan jabatan itu. 191 pemilik tanah berhak milik menerima cek pampasan berjumlah lebih RM10.55 juta. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ammar Awang Tengah Liasan berkata pampasan melibatkan 65 bidang tanah berkeluasan 13.18 hektar.
Diperjelaskan pampasan tanah itu melibatkan projek jalan utama kedua, Pakej C, merangkumi dua sub-pakej dianggarkan sepanjang 30 km. Kerja naik taraf dua lorong kepada empat lorong ini juga melibatkan jalan Kelupu ke jalan Tanjung Genting sehingga ke Jambatan Lanang. Hasrat kerajaan untuk membangun negeri, saya percaya akan dapat dicapai. Dan ini semua adalah untuk memastikan bahawa rakyat kita di mana saja berada, mereka akan dapat terlibat dalam pembangunan. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli kedua turut memberitahu pembayaran pampasan tanah itu juga akan turut meningkatkan harga tanah di kawasan berkenaan. Jabatan Tenaga Kerja JTK Sarawak dan JTK Sabah buat julung kalinya berkolaborasi mengadakan Jelajah Kerjaya Transmonio yang akan bermula 14 Mac ini di Miri. Ketua Bahagian Perkhidmatan Pekerjaan JTK Sarawak Asmarina Othman berkata, lebih 100 majikan akan menyertai Jelajah Kerjaya tersebut di empat lokasi termasuk Miri. Tiga lokasi lain ialah Lawas 16 Mac, Beaufort dan Kota Kinabalu Sabah masing-masing pada 18 dan 19 Mac. Kerana tujuan utama kita nak rakyat setempat mendapat perkhidmatan yang ditawarkan oleh Kementerian Sumber Manusia secara keseluruhannya. Jadi di setiap tempat tu juga kita akan jemput juga pejabat kesihatan untuk buat saringan kesihatan sebab sekarang ini dengan keadaan kita perlu berjaga-jaga berhati-hati. Asmarina ditemui pemberita pada program Mini Karnival Kerjaya Bahagian Samarahan di Dewan Kampung Tambirat Asajaya Kota Samarahan. Mengulas mengenai sasaran JTK Sarawak, katanya sebanyak 25 program termasuk Mini Karnival dan Jelajah Kerjaya dirancang dengan menyasarkan 15,000 kekosongan jawatan ditawarkan. Untuk rekod sepanjang Januari hingga Oktober tahun lalu, JTK Sarawak berjaya mengadakan 25 program kerjaya melibatkan 320 majikan dan 3,000 orang berjaya mendapat pekerjaan melalui program berkenaan. Baik, sekian dahulu paparan berita dari Sarawak. Terus ikuti perkembangan berita wilayah petang ini bersama Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan Lela. Baik, Bu Mawin, terima kasih.